yang mereka anggap baik itu sebenarnya mereka telah melakukan amalan yang akan merugikan mereka pada hari kiamat Allah. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, ini akidah, ini satu bentuk fahaman seperti langit dan juga bumi yang tak akan menyatu sampai bila-bila pun. Keluarlah dalil macam mana pun, yang sebelah kiri keluarkan dalil akan dipegang oleh penyokong-penyokong aliran sebelah kiri, yang sebelah kanan mengeluarkan dalil akan dipegang oleh golongan penyokong-penyokong followers di sebelah kanan. Tak akan pernah menyatu bila kita tak kembali kepada nas Al-Quran yang jelas dan apa yang dibicarakan dan apa yang dimahukan oleh baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan jiwa manusia telah dirosakkan, hati manusia telah dirosakkan, dan akhirnya mereka menjadikan kubur-kubur ulama, kubur-kubur orang saleh sebagai tempat bermunajat, sebagai tempat bertawassul, sebagai tempat beristighasah untuk menjadi perantara antara dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat yang dimuliakan, ini adalah merupakan musibah. Ini adalah merupakan ujian terbesar untuk umat, untuk dia mencari jalan yang baik, untuk dia mencari jalan yang benar daripada 73 jalan yang akan terpecahnya umat baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan setiap aliran dan setiap manhaj menyatakan alirannya lah yang benar, masing-masing berpegang dengan ajaran dan manhaj masing-masing. Dan kesemuanya 72 golongan, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, akan menuju ke neraka Allah wal iyazubillah, dan hanya satu golongan yang akan masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Dan ditanyakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, satu golongan itu apakah golongannya, apakah namanya? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, itulah manhaj Ahlus Sunnah wal Jamaah, wa ma ana wa ashabi alaih, di mana aku dan juga para sahabat aku berada di atas jalannya. Yang lebih memeningkan bagi umat, setiap golongan, setiap manhaj yang membuat dakwaan-dakwaan seperti yang kita sebutkan tadi, mereka juga menyatakan mereka juga adalah daripada kalangan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Namun perbezaan antara masing-masing aliran yang mengaku masing-masing berpegang dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah, pegangannya adalah seperti langit dan juga bumi. Perbezaannya adalah seperti langit dan juga bumi. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam telah pun berpesan kepada kita dalam Hajjatul Wada, alaikum bisunnati wa sunnati khulafa ar-rasyidin al-mahdiyyin min ba'di. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam berpesan, taraktu fikum amrayn ma in tamassaktum bihima lan tadillu min ba'di abada, kitab Allah wa sunnati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka yang jelas bagi kita yang ingin mencari satu jalan menuju kepada Allah, mencari jalan ahli sunnah wal jamaah yang sebenarnya, tidak ada jalan yang lebih baik bagi kita ialah kembali melihat nas Al-Quran dan melihat ulama dan agamawan yang menggunakan Al-Quran dan juga sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai pegangan. Dan apa yang tidak dilakukan dan hujah-hujah ataupun dalil-dalil yang tidak terkait dengan Al-Quran dan juga sunnah, yang pertama kita tinggalkan. Yang kedua, kita meninggalkan barang yang tidak dikerjakan oleh baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barang yang tidak dikerjakan oleh para sahabat ridwanullah alaihim ajma'in. Untuk kita melihat apa yang dikatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, melihat dengan hati yang terbuka, melihat dengan hati yang tenang. Man amila amalan laisa minna, dan satu golongan dan manusia yang mengerjakan amalan. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan tentang amal, dan amal itu kata ulama merujuk kepada amal saleh. Barang siapa yang mengerjakan amal saleh yang mana ia bukan daripada aku, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, fahuwa raddun, maka amalan tersebut akan ditolak oleh Allah azza wajalla. Tidak ada nas yang lain yang dapat kita berpegang. Kerana Nabi SAW tidak membicarakan tentang kemungkaran, Nabi tidak membicarakan tentang kemaksiatan,
kemungkaran jelas, kemaksiatan jelas. Tapi yang disebut oleh Nabi SAW dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam dan juga Al-Imam Al-Bukhari dan juga Muslim ini ialah man amila amalan. Dan bila disebutkan tentang amal, dia akan terkait dengan amalun soleh, berkait dengan perkara-perkara yang ada padanya harapan untuk meraih rahmat daripada Allah, meraih keberkatan daripada Allah, meraih keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala, meraih cinta dan kasih sayang daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka dia dinamakan dengan amal. Setiap perkara yang baik menurut akal kita, setiap perkara yang baik menurut nafsu kita, dalam bentuk amalan litaqarrub ila Allah Subhanahu wa taala, untuk mendekatkan kita kepada Allah, nampak macam baik jika ia tidak disandarkan kepada nas dan juga hujjah di atas perbuatan yang dikerjakan oleh Nabi SAW dan juga para sahabat ridwanullah alaihim ajma'in. Ia tidak boleh dianggap baik, ia akan ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala sudah pasti. Amalan yang dianggap baik, kemungkaran sudah pasti akan ditolak oleh Allah. Hadis ini tidak membicarakan tentang perkara mungkar, hadis ini tidak membicarakan tentang kemaksiatan. Hadis ini membicarakan tentang amalan, amalan yang dilakukan oleh umat Nabi SAW, yang bukan satu perkara yang ditunjukkan dan ditauladankan oleh baginda Nabi kita Muhammad SAW. Fahuwa raddun, maka amalan tersebut pasti akan ditolak. Maka kita akan menjadi semakin cermat, kita akan semakin berhati-hati untuk memilih amalan agar ia tidak menjadi satu perkara yang sia-sia, sebagaimana yang diungkapkan oleh Allah dalam suratul Kahfi yang semua sedia maklum. Allah menceritakan, qul hal unabbiukum bil akhsarina a'mala hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Ayat ini juga kata para ulama tafsir tidak merujuk kepada kemungkaran, tidak merujuk kepada kemaksiatan, karena seperti yang saya jelaskan tadi, mungkar itu jelas, maksiat itu jelas. Yang disebutkan oleh Allah di pengakhiran di antara halaman terakhir daripada suratul Kahfi ini ialah perkara-perkara yang dianggap baik, dianggap baik oleh sebahagian masyarakat. Mereka menganggap amalan itu baik, amalan itu akan meraih rahmat daripada Allah, amalan tersebut akan meraih kecintaan daripada Allah, amalan tersebut akan meraih rahmat, pengampunan, kasih sayang daripada Allah, turunnya ketenangan daripada Allah Subhanahu wa taala. Hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, mereka merasakan amalan itu baik. Bal akhsarina a'mala, kata Allah. Namun sayang, kata Allah, yang mereka anggap baik itu sebenarnya mereka telah melakukan amalan yang akan merugikan mereka pada hari kiamat Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjauhkan kita daripada amalan-amalan yang dianggap baik oleh masyarakat tapi akan ditolak di hadapan Allah Subhanahu wa taala kelak.